Assalamualaikum Terengganu. 23 Februari ini, Astro akan ke Pantai Timur. Semua dijemput hadir mengimarahkan tazkirah malam Jumaat di Masjid Kampung Tok Jembang. Majlis Ambang Ramadan bersama Ustaz Ismir Faris, Ustaz Said Muhammad Hisham Tuan Padang, Ustaz Haryanto Rizal Rokman, penyampai radio Zayan, Gegar dan selebriti kami. Rapatkan ukhuwah. Jumpa di Terengganu.